sebab Aisyah pada ketika itu kurus kering pada ketika itu orang dalam keadaan miskin dan susah ya sebelum perang selepas perang jadi Aisyah ini kerana kurus kering itu ya, orang yang bawa dia tak sedar ada orang ke tak ada orang sama aja rasa sama berat tak ada dengan ada sama berat eh, jadi Aisyah bila tertinggal maka lalulah Sufyan bin Mu'attal ini tadi sebab dia adalah orang yang terakhir dalam rombongan Ya, dia ada orang terawal, orang tengah, orang terakhir. Jadi bila nampak Aisyah, terkejut dia tengok la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kata dia. Tengok, dia tengok ini adalah ummu Dia ditanya kenapa apa yang berlaku. Aisyah cerita, takkan dia nak tinggal Aisyah di situ. Dia suruh Aisyah naik atas kenderaan dia Saya pun tak ingat lah kuda ke unta Tak mau sebut takut tersilap Jadi dia pun tariklah dengan Dengan tali ke kain yang dipasang Aisyah duduk di atas jadi bila sampailah mereka berdua ini kepada rombongan bahawa orang tahu Rupanya Aisyah tertinggal macam kita hilang barang sampai orang hantar tahu barang hilang tak sedar-sedar tuan punya ya, jadi bila tahu itu dapat khabar ini kepada Abdullah bin Ubay dia pun ceritalah Aisyah ini ada hubungan sulit begini, begini, begini dan Aisyah dalam keadaan tidak sihat pada masa itu kerana sebab bila sampai ke Madinah Aisyah pun demam lebih teruk Aisyah baru yang cetak keluar rumah ya Aisyah tidak ada pada masa itu tidak ada telefon tak ada Facebook tak ada WhatsApp tak ada apa lagi Instagram pun tak ada apa Jadi tak tahu berita di luar rumah dia Kita hari ini duduk dalam rumah satu dunia Kisah kita tahu, betul tak? Ya, sebab itu sekarang tak risau dah Anak duduk dalam rumah tak keluar Sebab anak memang duduk dalam rumah Ya Dulu-dulu orang risau kalau anak keluar Sekarang risau sebab anak duduk dalam bilik tak keluar Jadi balik kisah tadi Bila mana di luar daripada rumah Aisyah Semua orang berbicara tentang Aisyah ada hubungan sulit Apa perasaan Nabi? Nabi malu, Nabi sedih Walaupun Nabi tak tahu betul ke tidak eh, Tetapi bukti-bukti yang menjurus ke arah itu ada Contohnya mereka dalam perjalanan berdua Ya eh, Ada yang kata Aisyah sengaja pun melepaskan diri Supaya bertemu dengan Sofwan Sofian tadi Ya begitulah akhirnya Sampai Aisyah ini sedar bahawa Rasulullah Tak datang dekat dah Aisyah sakit tapi Rasulullah tak tanya khabar, Rasulullah tanya khabar melalui orang lain. Aisyah macam mana dah? Kenapa tak tanya sendiri? Walhal Aisyah itu isterinya. Ya. Jadi Rasulullah ini manusia yang ada fitrahnya juga sebagai manusia. Bila mana ini berlaku Rasulullah ada sedikit rasa terkilan, rasa marah dan sebagainya walaupun tak tahu kisah yang betul. Sehingga akhirnya disebabkan itu Aisyah minta izin dengan Nabi nak balik rumah mak ayah dia. Ya, jadi datanglah orang ambil Aisyah tolong bawa balik ke rumah Abu Bakar As-Siddiq dan juga ibunya. Jadi duduklah dia di situ dan Rasulullah pun tak datang. Ya, sampai akhirnya suatu ketika Rasulullah datang ke rumah itu bertanya khabar Aisyah tidur dalam keadaan membelakangkan Nabi yang duduk di tepi katil. Boleh nampak dia baring menghadap tempat lain. Nabi duduk di tepi katil suami so, isteri lah. Ya, jadi pada ketika itu Rasulullah bertanya kepada Abu Bakar apa pandangan Abu Bakar Rasulullah dah tanya ada orang lain Ali apa pandangan Ali dah tanya pandangan juga Usamah bin Zaid apa pandangan Usamah bin Zaid tentang hal ini Usamah bin Zaid kata apa dia Usamah kata ia adalah umur mu'minin Allah tetap pelihara Semua itu fitnah kata Usama Ali pun kata apa benda yang sama Tetapi Ali kata kalau itu benar Ramai lagi wanita yang lebih baik Kata Ali bagi nasihat Maknanya jangan sedih lah ya Rasulullah ya? Tanya pula uh, Hamba kepada Aisyah Hamba Aisyah kata apa Kau habis masa dah kita ni Belum lagi dah. Hamba Aisyah kata apa Dia kata ada satu sahaja dosa Aisyah dengan aku kata dia selain itu Aisyah tidak pernah berbuat silap sepanjang dia berkhidmat dengan Aisyah ya, sebab Nabi nak tanya ni betul ke kisah ni ya, kata hamba Aisyah suatu hari aku pernah uh, Uli tepung Dan lepas uli tepung Aku rasa nak pergi Buat kerja yang lain Jadi dia bagi tepung tu kepada Aisyah Tolong tengok, tolong jaga Jangan sampai burung makan Jadi Aisyah pun jagalah tepung tu Dan disebabkan agak lama Aisyah tertidur Dan bila Aisyah tertidur Datang burung makan tepung tadi Ya, jadi bila marilah balik hamba tu tengok tepung tu dah kena makan burung dah mungkin bukan semua tetapi separuh jadi bila dia tengok begitu Aisyah baru tersedak Aisyah minta maaf jadi dia kata Aisyah telah mengganggu amanah yang telah aku tinggalkan kepadanya maka itu saja dosa Aisyah dah kata selama-lama dia berkhidmat dengan Aisyah maknanya tidak ada orang kata kalau undang-undang corroborative evidence ha, orang putih kata yang boleh menyebabkan kita ni boleh kata Aisyah ini mungkin ada hubungan sulit dengan orang tidak ada Ya, senang hati Nabi Nabi pun pergi jumpa dengan Abu Bakar tanya pula Abu Bakar engkau rasa macam mana Abu Bakar kata tak tahu tanya mak Aisyah mak Aisyah kata tak tahu Aisyah menangis tak henti-henti sebab Aisyah kata ibu dengan ayah aku pun tidak mahu membela aku kata Aisyah jadi Aisyah kata Hanya sekarang aku bermohon kepada Allah Nabi kata Aisyah Kalau engkau benar Maka akan ditunjukkan oleh Allah Tapi kalau engkau tidak benar Bertawadlah Aisyah kata Nabi Dan pada ketika yang sama juga Nabi dalam keadaan berpeluh Nabi dalam keadaan menggigil Dan bila Aisyah tengok Nabi dalam keadaan itu Aisyah tak sabar Dan nak tunggu apa berlaku Sebab hanya Aisyah tahu bagaimana Rasulullah Dalam keadaan sedang menerima menerima wahyu Rupanya masa itu Aisyah tahu dah Allah sedang berkata-kata dengan dengan Nabi Allah sedang memberi petunjuk kepada Nabi Aisyah suka sebab Aisyah tahu Dan dia tidak ada apa-apa hubungan Dan wahyu yang turun itu adalah memberi petunjuk kepada Rasulullah Aisyah tidak bersalah Jadi Aisyah tengok Abu Bakar dengan isteri ini tak pernah lihat bagaimana Rasulullah dalam keadaan menerima wahyu Kenapa pula Nabi ini macam nak sakit tak. Jadi dia tengok lepas itulah turunnya surah uh, An-Nur ayat 11 hingga 21 lebih kurang yang memberi uh, jawapan kepada persoalan tentang fitnah ini. Sebab itulah Allah pesan jangan kita percaya kepada apa-apa sahaja melainkan kita yang melihat kebenaran ataupun kefasadan itu. Ya, apa yang kita dengar, apa yang kita baca dalam Facebook, kita cepat-cepat nak share dengan orang. Betul tak? Sebab kita nak menjadi orang yang pertama. Tanpa pernah kita kira benar atau tidak benar. Seronok kita nak jadi orang pertama. Dah tengok dah WhatsApp pula. WhatsApp grup ni masuk grup sana pula. Ya, tak habis WhatsApp tak habis grup telefon pula. Supaya kita menjadi orang pertama tetapi tidak pernah kita menjadi orang yang pertama yang mengetahui kebenaran. Ya jadi biar kita lepaskan bukan jadi orang pertama yang menyebarkan berita tetapi orang pertama yang mencari kebenaran mendapat kebenaran membetulkan kejahilan. Ya insya Allah. Jadi di situ ya kita lihat bagaimana Rasulullah menangani kemarahan. Ya tetapi mungkin kita susah nak nampak. Ada satu kisah yang lain. Ya saya rasa saya pernah sebut mungkin. Waktu giliran Nabi bersama dengan Aisyah Aisyah ni dia tak masak ya, Dia tak memasak Dan Nabi tahu Tetapi ada isteri Nabi yang lain yang memang mahir memasak Ya, Jadi Nabi bila bersama dengan Aisyah Nabi makan buah kurma dan juga susu kambing Itu sebenarnya makanan yang Nabi paling suka lah. Ya, Jadi bila bersama kita makan kurma juga Tapi kena masak sebab kurma ayam lah, kurma daging lah, lah Kena masak kurma kita Kurma Aisyah tak payah masak Sebab buah kurma Jadi Aisyah ni bila bersama dengan Nabi Ada isteri yang datang hantar makanan Ya, jadi suatu malam datang seorang hamba isteri kepada eh, hamba kepada isteri Nabi yang lain. Ya, ada riwayat mengatakan Zainab al Jahsh mungkin. Ya, jadi bila dia sampai bawa semangkuk makanan ketuk pintu masuk Nabi buka pintu Aisyah ada ada makanan maka Aisyah terasa hati. Ya Aisyah rasa jauh hati. Dia seolah-olah macam mana? Seolah-olah Nabi ni kelaparan Seolah-olah Nabi ni tak makan Selagi tak ada orang hantar makanan Jadi kita ni isteri apa ni tak bagi makan suami Ya, jadi Aisyah rasa kecil hati dan entah macam mana tindakannya sampailah bekas itu jatuh dan pecah ke lantai ya, jadi mungkin kata riwayat ini dia kata Aisyah tersinggung dengan siku Jatuhlah ke lantai, pecahlah pingganya Berderailah jatuh makanannya Jadi bagaimana suami kita dalam situasi itu Kalau berlaku pada kita Ya mungkinlah depan orang tak marah lagi Orang balik kita kena marah Ya ataupun depan-depan orang tu dah kena marah dah Eh jadi Nabi tadi dia pun dalam keadaan biasa lah Ya wajah Nabi pun begitulah Dia pun duduk, dia pun kutip yang pecah ini dia kutip makanan ini dia bawa ke dapur dia ambil pinggan yang lain dia keluar dia bagi pada hamba tadi gharat ummukum kata dia ya ibu kamu sedang cemburu biasalah tu biasa tu nabi tak sebut saya sebut biasalah tu maknanya kalau kita marah kepada orang yang sedang menunjukkan fitrahnya sebagai manusia kita ni yang tak betul ya jadi nabi menangani situasi itu sebenarnya nabi marah tapi Nabi marah dalam keadaan sopan santun ya, marah Nabi dalam bentuk mengajar Ya, jadi bila Nabi bagi uh, hamba tu pun faham. Jadi hamba tu tak sebarkanlah kisah itu kepada orang. Ya, gharat ummukum ambil pinggan minta maaf dengan ibu kamu balik ini gantinya. Dan Nabi tidak pernah marah kepada Aisyah tetapi Aisyah menginsafi sendiri keadaan itu lah Rasulullah ini seorang suami yang yang sangat sabar. Sabar masih sewaktu marah. Ya. Maknanya kita nak marah kita tunggu selepas hati kita sudah tenang. tenang. Macam juga kita nak rotan anak kita, rotan bila kita sudah hilang marah. Ya, kalau kita rotan masa kita tengah marah itu bukan rotan mengikut acuan agama kita. Ya, dan bagaimana cara itu cerita yang lain banyak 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 nanti kita nak cerita. Kemudian yang ketujuh mesti kena romantik Barulah kita boleh bina hubungan yang baik eh? Nak jadi isteri yang masuk syurga syokat Romantik macam mana? Kalau romantik ni mesti oh, pegang tangan Peluk-peluk -peluk. Nabi romantik dengan isteri Nabi macam mana? Nabi minum air Minum daripada Bekas yang sama Bukan bekas yang sama saja. Tempat mana Aisyah minum tadi Nak minum tempat Aisyah minum jadi kita sebagai isteri, suami yang dah lekat dah nak mati dah ni, tak ada, tak ada nak bernafas dah ni sebab makan nasi dengan kambing lekat. Tapi dah lagi nak cari kecik dah pula dah. Tapi sempat lagi nak cari tempat mana isteri dia punya bekam tadi sebab nak minum di situ. Kita sebagai isteri rasa apa? Rasa dihargai. Rasa ya Allah suami kita ni Hak tu pun jadi besar Minum jalan dulu Dah lekat tu Tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Minum air berkongsi bekas Minum air dengan bekas mulut Aisyah Ya sampai Aisyah kata Sedangkan waktu itu aku dalam head Maknanya aku dalam keadaan kotor Tapi Nabi tak pernah Kisah pun dengan aku dalam keadaan head itu Ya Aisyah kata pernah suatu ketika Dia makan, makan daging dia gigit daging itu tu dia letak balik sebab besar mungkin dia letak balik Nabi ambil daging Aisyah Nabi gigit tempat Aisyah gigit juga sedangkan itu dalam keadaan hub kata Aisyah bukan sebab Nabi nak sangat bukan sebab Nabi lapar sangat tetapi kerana Nabi menunjukkan kasih sayang dengan cara begitu ya macam kita bergurau dengan anak kita ibu dengan anak bergurau dalam keadaan lembut ayah bergurau dengan anak macam mana dia pergi bubuh yang anak dalam almari dia tutup bentuk tak. Itu cara ayah bergurau dengan anak Jadi ini juga cara Rasulullah dengan istrinya Menunjukkan keadaan romantik itu Jadi kita perempuan maknanya Balik daripada hari ini Kalau nak makan nasi Nak makan kuih suami istri Jangan letak gelas dua Letak gelas satu Suami kata mana satu lagi Kita kata bermula hari ini Kita share satu gelas Lepas tu perempuan bila nak minum Pakai lipstick Ha -ha, pasal apa? Nampaklah bekas mulut kita ni Kalau tidak macam mana nak cari Suami kita mungkin akan rasa Eh, biasa tak macam ni Tak apa lah Sebab itu biasanya tak romantik Selepas macam ini barulah jadi romantik Bukan romantik itu pun ambil gambar peluk-peluk Masuk Facebook jadi gambar profil Nak tunjuk ke orang kita ni romantik ya? Status di Facebook pun oh, Sayangku Cintaku Padahal di luar daripada Facebook tak ada pun sayangku cintaku. tak payah romantik itu kepada orang lain untuk kita tunjukkan. Romantik itu kita suami isteri saja yang tahu. Ya, yang dok romantik dalam Facebook itu sah-sah dia tak romantik luar Facebook. Ya, sebab yang romantik di luar Facebook ini dia rasa ikhlasnya dia dengan isteri dia tak payah orang tahu. Ya, biar hubungan itu dengan cara kita aa, dalam keadaan kita betul-betul lakukannya kerana kita betul-betul sayang, kerana kita ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam hal ini dilihat bagaimana Rasulullah itu romantik dengan cara yang mudah begitu. Ya, lepas ni boleh buat. Boleh kan? kan? yang yang baru kahwin tak apa yang dah lama kahwin pun ah, tak apa lah maknanya kalau kalau suami kita ni janggut dia ban, tebal nah, bila dia minum bukan mulut je minum janggut-janggut dia minum macam mana pula ustazah ni ya Allah tak apalah lah kalau nampak macam ada selau dalam tu buat-buat tak nampak dulu <tulah> ya sehari dua ni je lepas tu kita rasa tak boleh minum air kalau tak berkongsi tak sedap kalau beli air pun jangan beli dua, beli satu. Beli dua tak apa, habiskan satu-satu. Abah boleh jadi share. Insya-Allah boleh. Ya, kemudian yang terakhir itu yang ketujuh yang terakhir adalah kita jadikan rumah tangga kita ini akhirnya untuk kita mencari syurga ya, kalau kita pegang rumah tangga ini untuk mencari syurga sebagaimana kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para isteri selepas habis satu peperangan yang mana orang Islam menang mereka bawa balik orang, orang tawanan perang maknanya selepas perang ada yang mati yang mati biar yang hidup kita bawa balik ya kemudian yang hidup ini kita jual yang jadi hamba yang mana duitnya masuk ke Baitul Mal jadi yang hidup ni tadi kita bawa balik bersama dengan Harta-harta mereka Dia dah kalah dah Kita ada hak ke atas harta perang yang mereka bawa tu Kita bawa balik Jadi kadang-kadang orang Islam yang terlibat dalam peperangan Yang mana orang Islam menang Mereka hidup lebih senang sebab mereka membahagikan harta-harta perang tersebut sistem belum ada apa kita nak buat dengan harta perang sistem belum ada kalau hari ini harta yang dirampas kerana GST harta dirampas kerana tak bayar sewa contohnya kerana uh, tak letak harga dirampas oleh uh, Kementerian Perdagangan dalam negeri contohnya harta itu boleh dicairkan untuk diberikan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat ya untuk zakat dan sebagainya untuk wakaf dan sebagainya jadi harta perang pada ketika itu belum diurus dengan baik dia bawa balik ke rumah ada yang hidup senang sikit ya, jadi sampai kepada isteri-isteri dia tanya kepada Rasulullah dia kata wahai Rasulullah orang lain ramai dah senang ya, kita ni makan tak pernah kejang boleh ke tidak kalau kita ambil sikit harta perang tadi supaya hidup kita lebih lebih senang ya pertanyaan isteri Nabi ini sampai kepada orang lain ya sampai juga kepada Abu Bakar sampai juga kepada uh, Osman Abu Bakar dan Osman adalah bapa mertua Nabi. Jadi bila mereka dengar hal ini rasa tak senang hati, dia pergi jumpa anak masing-masing. Abu Bakar jumpa Aisyah, Osman jumpa Hafsa. Bila dia jumpa anak masing-masing, dia pesan kepada anak masing-masing jangan bertanya kepada Rasulullah apa-apa tentang harta perang. Jangan tanya. Tapi isteri-isteri yang lain tak ada siapa datang jumpa. Sebab bukan anak sahabat ya bukan bukan baik dengan Nabi. Jadi Aisyah dengan Hafsah ni tak sebut dan isteri-isteri lain sebut. Ya dan akhirnya Rasulullah ni setelah agak lama Rasulullah tanya Aisyah, Aisyah engkau musyawarahlah dengan bapak kamu sama ada engkau mahukan harta itu ataupun tidak. Nabi pesan pada Aisyah. Aisyah kata pada Rasulullah nasib baik Aisyah ada dah jumpa dengan ayah ada. Aisyah kata apa? Wahai Rasulullah engkau mahu aku bermusyawarah untuk memilih Allah dan dunia. Musyawarah untuk memilih Allah dan dunia boleh tak? Kita tidak akan memilih dunia. Kalau pilihan yang lain itu adalah Allah, kita akan memilih Allah Subhanahu wa taala. Senang hati Nabi. Ya lepas itulah turunnya surah Al-Azab yang banyak memberi kita pengajaran tentang kepentingan kita mewakafkan diri untuk akhirat insyaallah. Jadi kerana itulah ya wa walaupun wanita ini mudah masuk ke ke neraka tetapi mudah juga masuk syurga. Cuma orang tak selalu sebut mudah masuk syurga ini. Lebih-lebih lagi kepada seorang isteri. Al mar'atu idza sallat khamsaha wa shamat syaraha wa atta'at zawjaha dakhalat jannata rabbihah ya. Tapi kena kahwin Sebab kalau tak kahwin tak boleh nak Ata'at zaujah Tak boleh nak taat pada suami ya, Sebab itu senang sikit masuk syurga Kalau dia jadi isteri Tapi senang juga masuk neraka Sebab orang yang jadi isteri saja Yang boleh terhaka pada suami ya. Suami dia tu yang dia terhaka. Dia terhaka suami orang tak apa jadi insya Allah kita nak bawa diri kita ke mana Kita uh, muhasabah lah semula Insya Allah sebelum tidur pada malam ini kita bertaubat Ya bertaubat perempuan kalau kita jahil kita tidak tahu Kita bertaubat dengan cara mencari ilmu Ya, tetapi kalau kita tahu tetapi kita sentiasa berbuat maksiat maka kita bertaubat dengan cara kita sabar. Sabar macam mana? Sabar daripada buat maksiat. Rasa nak buat nak buat, sabar sabar sabar, sabar jangan buat. Ya, itu cara orang bertaubat. Bukan dia semayang tak tidur, makan tidak, puasa tak berbuka, macam-macam cara orang taubat. Ingat yang kedua, yang dua-dua ini ya. Kalau kita tidak ada ilmu bertaubat dengan cara cari ilmu, kalau kita sentiasa buat maksiat, taubat dengan cara kita sabar. Selebihnya ialah kita mohon keampunan Allah Subhanahu Wa Taala dan mohon supaya Allah teguhkan hati kita supaya kita sentiasa berada di dalam jalan yang betul insya Allah. Jadi saya kira mungkin aa, masa pun dah tidak menyebelahi kita nampaknya perempuan pun dah berkemas-kemas. Saya ingat saya nak balik pukul 3 tapi tak apalah semua orang dah mengemas saya mengemas juga. Ya jadi insya Allah apa yang baik itu datangnya daripada Allah yang tidak baik itu datangnya daripada diri saya sendiri. Terima kasih dan mohon kemaafan di atas segala kekurangan. Insya Allah kita jumpa lagi di lain masa wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. जाना दी